Assalamualaikum semua. So, di kesempatan hari raya pertama ni, saya nak ucapkan selamat hari raya aidilfitri, maaf zahir dan batin. Hai. Kepada keluarga saya, selamat raya, maaf zahir dan batin. Kepada Intan, selamat raya semula. Selamat raya, maaf zahir batin. Kepada semua keluarga saya. So, saja je nak buat outfit of the day hari raya. So, Izati pakai tudung macam ada bunga-bunga ni. And then brooch, makeup simple, and ni baju hari raya dengan gelang Forever 21 and jam from nose. Macam tu. So, bye.